Iman Namikazi Sudah likes Dream Veronica. Thank you. Iman Namikazi. Thank you. Thank you. Yati Kamsani Sudah likes Dream Veronica. Thank you. Thank you. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Happy Ramadan Mubarak. Ya, selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak. Sini sampai sahur ke? Ish, taklah. Tak juga. Azran Diana. Azran Diana JND sudah like stream Veronica. Thank you. Nak tengok ada baju-baju baru semua ni kan? Kita tengok sekejap. Main survival dulu. Saya main ekor orang ni, bukan ekor saya. Ekor orang, saya nak settlekan reef dia. François Enoch is now following. Selamat datang ke Veronica. François Enoch, thank you. Welcome. تباني عمران سوداح لايك ستريم فيرونيكا ثانك يو تباني ثانك يو تباني Aini NG sudah like stream Veronica. Thank you. Aini NG, terima kasih. Selamat datang.
The tempo of progression. Okay. Nuruzana sudah like stream Veronica. Thank you. Nuruzana, terima kasih. Nuruzana already shared your stream. Gracias, my ears, Linda. Terima kasih, Nuruzana. Tidur dah. Okay, good night. Sweet dream. No Rosanna. Ah, kita awal sangat deh. Selamat berpuasa. Selamat berpuasa. Selamat puasa. Sahur. Sahur apa je lagi? Lewat sangat Papi live. Kita dah ngantuk. Oh. Susah ikan masak sambal je nanti. Allahuakbar. Tertekan pula dah. Kita masak sambal. Mantap, mantap.
Kita nak cari yellow glip. Yellow glip spawn kat mana? Saya tak masak. Wife saya masak. Ada daging goreng kunyit, ada. Ayam ada. Meriahnya lauk. Oh, tak adalah, biasa-biasa je. Tak meriah pun. Biasa-biasa sahaja. Biasa-biasa sahaja. Esok kerja kan, Nur Zana? Kerja dan puasa. Balik awal. Mantap. 3:30 dah boleh balik. Omar, thank you, Omar. Omar Al-Ahmed Sudah like stream Veronica. Thank you.
baju raya bila beli. Bila beli baju raya? Zahiruddin Zamri, terima kasih. Zahiruddin Zamri sudah like stream Veronica. Thank you. Alamak, habis mana pula dah. Tak beli. Pakai baju yang masa wedding adik tu je. Oh, mantap. Itu mantap. Oh, tak sempat siap. Sikit lagi tu. Siapkan dah. La ilaha illallah, tak lepas kenapa? Mantap lah. Tak beli baju raya. Pakai yang wedding. Gimat. Boleh jimat. La ilaha illallah, kenapa ni tak jadi? Oh no.
Memang baju tu dah macam baju raya. Kain sari. Kain sari? What the heck? Hal ni. What happened to me? Palong, terima kasih Palong. Palong Black sudah like stream Veronica. Thank you. Thank you Palong. Pia, thank you Pia. Rin Afia Nizam Sudah like stream Veronica. Thank you. Thank you Pia.
Selamat puasa, selamat puasa. Minta maaf kalau ada salah silap. Minta maaf juga kalau ada salah silap. Ya, tak tidur lagi, Pia. Standby nak masak sekejap lagi. On the way nak tidur. Pagi jap lagi pukul 4 baru nak masak. Nice, nice, nice. Tak menjadi kita main ni. Kun pelada. Waikun Siti. What? Gila apa? Oh, the blight. The blight, the blight. Blight, the blight. Yellow glip kau, mana yellow glip? Kita nak cari yellow glip ni. Nak bagi saya tak challenge je.
Wow. Yellow glip. I want yellow glip. Please. Where are you, yellow glip? I did see you, yellow glip. Yellow glip, where are you? Yellow glip, I want you. Yellow glip. Oh. Shit. Ah.
Great ski chat. Kita nak kena great ski chat. Aminu sudah like stream Veronica. Thank you. Thank you. Thank you, Amine. Thank you.
Tak settle challenge kita. Kita kena great sikit chat 8 kali. Ah. Kita kena great sikit chat 8 kali. Oh, hui hui. كيف نيكي سوداح لايك ستريم فيرونيكا ثانك يو كيف terima kasih كيف وعليكم السلام ورحمة الله سلام رمضان سلام رمضان كيف سنغافورة puasa bila besok ke hari ni besok juga kan? Sama. Ah, okey okey. Sama. Sekejap lagi sahur pertama. Ya, untuk tahun ni. Sekejap lagi sahur pertama. Mother's dwelling. Oh, pinhead.
Linkos to the live stream, Veronica. Thank you. You summoned me. Waalaikumsalam warahmatullah. Selamat menyambut Ramadan. Encos. So jangan lupa plastik hitam. Ya ya ye. Plastik hitam eh. Oh no. Plastik hitam, ya ya ye, supik, ha, supik, supik oleh supik tesa. Supik hitam, jangan awal lagi. Baru puasa, puasa pertama. Sahur apa sekejap lagi? Lancos, lancos. Voison, thank you. Voison sudah like stream Veronica. Thank you. Thank you. Yeah.
endured suffering. One way. Extreme Veronica. Thank you. Ini one wati. Yang tu one way. One way, one wati. One way, one wati. Yes, gua Robi. Kita pergi minum air sekejap. Lama pula dah game.
Firabella already shared your stream. Gracias, my heirs, Linda. Fira, terima kasih. Firabella sudah like stream Veronica. Thank you. Bahar, my wife, thank you. Bay Bahar Sudah like stream Veronica. Thank you. Panjang dia menjerit. Deh. Dina deh. Ani kelapu. Ani kelapu. Ya. Buat apa deh? Baru habis lah, TikTok. Yeah. Muhammad Rifat sudah like stream Veronica. Makan tengah hari. Thank you. Makan tengah hari, ya? Ya. Mantap, ni. Tak kan? Tidak, saya mau pergi panas makanan. Okey, guys. Sahur lah. Sahur dinner sekali, dek. Oh, sahur dinner. Okey, mantap-mantap. Okey, okey. Go. Bila apa? Malam punya lunch sekali lah, satu kali. Lunch, dinner, sahur, satu kali lah. Semua, eh?
Ada Blood Warden. Blood Warden. Blood Warden.
Let's do this. Let's do this. Macam mana boleh kena? Shit. Stupidnya. What the heck, survivor? You will die, survivor. Ini gantung kat mana? Hey. Tak
Padang lagi, ya Allah Akbar. Masih live lagi kah dia? Ya. Belasan untuk buka apa dia? Kejap ini. Oh. Anjay lah. Kita tengok red 1-2 tak?
You sudah tengok lah? I tengok malam tapi sikit je, lepas tu dah tertidur. Macam tak best je. Aku awal asyik banyak lagu ni, nanti sayang. Haa? Alah bodohnya survivor. Kenapalah survivor bodoh sangat. Tinggal you seorang saja kan yang boleh escape? Tak, patut tiga orang lah. Aduh. Ida tak tahu injet, dia pergi duduk dekat exit gate macam tu. Kena dengan Wesker. Memang kena. Itulah, bibal. Bibal kit.
Oh, sub map ni lagi. Dia orang memang bawa map ni, anjay lah. Survivor ni. Saya jumpa survivor tadi juga. Ubah anjay. Ubah lah beri. Ini ubah pandai main dia. Ubah flip kah? Ni ubah nenek ni. Dia pakai nenek ni. Kepala ni. Makcik kah? Ya. Yeah. Kenapa? Lagi. Dia pandai kawal chainsaw. Dia buruknya bubuan ni. You tengok apa deh? Ah, dia you tengok apa? Apa? You tengok apa? Kita Cina.
tak ada kita. Dia macam ada kena lawan tuan-tuan sikit. No. Mantap deh tadi dia. Dear Syafiq, I already shared your stream. Yeah, Syafiqah, terima kasih. Gracias, my heirs, Linda. Dear Syafiq, sudah like stream, Veronica. Thank you. Thank you. Waalaikumsalam, tua. Selamat puasa, ya. Followish 995. Sibuk hari nak screenshot. Oh, okey. Mantap. Lagi mantap ya, 1104 hari, 1104 days.
sikit pun. Oh, tak sempat. Block Warden ke apa? Tak ada Block Warden. Tak sempat. Kiss my ass. S 61 bubar dia deh. Ha? 61 bubar dia. Prestige 61. Anjay, susahlah ni. Challenge ni. Tak dapat. Avoid for basic attack by a nearby killer. Nearby so, killer. Itulah. Nak kena buat macam tu. Buhbay ni buat macam mana dia? Melainkan dia M1 dia. Atau contoh macam bila killer angkat orang kan. Pergi dekat dengan dia. Lepas tu ya. Bagi dia hit. Macam tu lah. Dia bodoh lah pengguna forward ni. Kita tak itu yang buat sahur. Ya, ya tahu. Kenapa? Dia buat live dekat TikTok aje. 7,600 orang tengok deh dia punya live. Mak jumpa tadi deh dekat TikTok. Eh. Sampai 7,000 aja tengok dia. Yalah dia kan famous. Tapi sekarang tinggal 1,000 viewers saja. Mimi. Nama dia apa? Mimi Perry Ray.
Yay. Boleh kah? Ya. Sudah mandi wajib kah? Eh, sudah deh. Ayuh semayang tadi deh. Tak. Ini nak pergi mandi wajib ke macam mana? Kita kan makan deh. Malah deh. Gila tak? Kalau makan mau mandi. Eh, bergat anjay. Mandi lah deh. Jadi malah deh lepas makan. Makanlah dulu. Berapa makanan ni? Mandi wajib malam lagi ni. Anjay lah, gila ni camp. Serius lah, you camp. Anjay lah, mau tengok movie pun susah lah. Anjing, anjing. Ni kau cok ma. Maci bai. Settle deh, macam mana deh, settle deh. Saya apa kali? Ini kita yeah. Trial ke? Tak ada kan? Tak ada. Ui, air kuliah lah. Dia mati movie pun tak boleh lah. Babi lah benda-benda. Bawa, mapring lah. Haa. Babi ni betul lah. Mm.
Dia bawa Mori. Dah sampai sahur ke? Tak. Kita nak main killer sekejap. Tak sampai sahur pun. Betul, you tak tidur ke? Sampai tahu. Tak tahulah deh. Jagi wahai bangun lah. Masak lah. Kompak eh. Pasal tak air sekali dia. Besok saya balik Kelantan deh. Balik Kelantan ke? Ya, saya buka puasa kat Kelantan. Rumah parent you kan? Lepas tu balik sini baliklah. Ya. Kita tinggal sana. Balik sini balik lah. Sebab hari Jumaat saya ada kerja. Berapa jam dia mau pergi Kelantan? 2 jam lah. 2 jam, 3 jam lah. Nanti balik 6 jam lah. Hanya kenapa tak pergi hari Jumaat saja? Lepas habis kerja? Tak boleh, hari Jumaat duduk saya... Tak boleh. Duduk sangat sampai Ahad. Satu apa semua memang banyak kerja lagi. Yalah, real estate kan, you. Corona viewing. Raya pun viewing juga lah. Ya. Dia tengah teman K dek. Oh mantap dia. Dia teman K. Ya, yeah. Yeah, I tengok. Dia banyak teman K sekarang dek. Ya dek. Ya. Ini K masuk marisap ambil TV tu.
pula jual anjay. Oh, dia mantap ni. Dia boleh cijik kan? Tu lah drone cakap jangan keluar lepas semalam. Drone tak boleh gerak. Apa tak boleh gerak? Ni hantu.
Ah!
Dude.